Hai semua, saya Koshmia dari Needle Love Crafter. Hari ini kita akan membuat tutorial mudah untuk membuat granny square yang akan digunakan untuk projek Kal Raya Mak 2018. Jadi inilah bahan-bahan yang diperlukan. Anda boleh memilih benang yang anda mahu dalam empat warna. Okey. Walau bagaimanapun, untuk tutorial ni saya akan menunjukkan dia ada 5 row. Okey, ini adalah 1 2 3 4 5 6 sorry, 6. Tapi saya akan menunjukkan saya guna 5 color lah untuk memudahkan anda nampak lah dekat especially bahagian yang crucial. Macam kat sini dengan sini satu satu warna yang bahagian last ni, tapi saya tunjukkan menggunakan 5 warna. So nanti anda teruskan dengan 4 warna. Daripada selain pada tu, hari ni saya akan guna benang MC 125 gram, okay, milk cotton 125 gram. Okay, semua ball ni cute kan? Semua ni saya dah roll dengan tangan untuk mudahkan saya buat kerja. So saya roll kecil-kecil sini, senang saya nak buat demo. So yang ni adalah hook. Untuk saiz ni saya selesa guna hook ni Susan Bates, saiz 4mm. Saya tak boleh nak zoom in. Okay, saiz 4mm eh. Okay, so kita perlukan gunting dan juga jarum untuk kemaskan jahitan dan pita ukur. Okay, so anda dah sedia, kita akan mula dengan round pertama. Okay, so untuk round pertama, arahannya ialah kita mula dengan slip knot. Okay, lepas tu kita kena chain 8. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dan 8. Tak perlu buat ketat-ketat ni. Kita buat relax dan ni je. Lepas tu kita masukkan dalam chain yang pertama, yang mula-mula tadi, untuk jadikan dia satu gelung lah. Yarn over, lepas tu kita slip stitch. So jadikan dia satu gelung. Okay, kemudian arahan seterusnya ialah kita mulakan dengan treble lah. Triple ataupun treble crochet. So untuk mula tu kita dia punya turning apa chain untuk naik ialah 4, 1, 2, 3, 4. Jadi arahannya memerlukan kita buat 6 triple crochet. Okay, tapi satu dah jadi, ini dah dikira satu stitch. Okay, so kita yarn over 2 kali baru kita masuk. Ni kita kena buat 5 untuk permulaan. 1, 2, 3, yarn over 2 kali, masuk dalam ring, buat keluar, so ada 4 loop dekat hook. Yarn over through 2, yarn over through 2, yarn over the last 2 loops dekat hook. So dah ada 3. Okay, so yarn over 2 kali, masuk dalam. Ni jangan buat ketat-ketat lah, you buat relax je. You jangan buat ketat-ketat, nanti apa, you punya square tu tak cantik. Okay, so another 2, buat lagi 2. Okay, so dah ada 5. So the last one, ini kita akan buat 4 dia punya petals tu, dia punya kelopak tu 4. Okay, so dia akan ada 4 corner lah. Ni adalah yang ni eh. So dia akan ada 4 corner. So sekarang ni kita buat corner chain 3. 1, 2, 3. Lepas tu kita buat 6 treble crochet dekat dalam ring ni. Jadi setiap kelopak dia kena ada 6 treble eh. So kita buat 6. Okay. Oh sorry, kena yarn over 2 kali. Okay, masuk, pop keluar. Ada 4 loop dekat hook. Yarn over through 2, yarn over melalui 2, yarn over melalui 2. Okay, dah siap 1. Lepas tu second one. Terlepas. Terlepas pula. Oops. Okay. One.
two, three. Sebab tu dia dipanggil triple. Yarn over twice. Masuk, ada empat loop dekat hook. Yarn over melalui dua loop. Yarn over melalui dua loop. Yarn over melalui lagi dua. Okay, so kita buat, jadikan dia enam. Okay. Empat. Oops, lupa nak yarn over dua kali. Yeah, over through two, yarn over through two, yarn over another two. So kita ada lima. So one more. Satu lagi. Okay, so ada lima. So kita akan buat corner. Chain three, one, two, three. So ini adalah corner pertama, ni corner kedua. So anda teruskan mengikut arahan pattern. Ni yang keropak satu, keropak dua. Kita kena buat empat keropak, keropak tiga. Buat enam treble crochet macam ni tadi. Lepas tu buat tiga chain. Lepas tu enam treble crochet, tiga chain. So saya akan jumpa sebelum kita sambung kat sini. You teruskan, so nanti kita akan jumpa. Okay, kita dah siapkan empat keropak. So dah ada tiga corner. So ni last corner kita. Kita dah chain three. So kita akan masuk pada, kita akan sambung dia ke sini lah. Ke sini. So kita akan kira empat chain daripada bawah. Satu, dua, tiga, empat eh. So saya suka masuk dekat V ni supaya hasil kemas. Okay, kita akan slip stitch kat sini, yarn over. Yarn over through all loops. So kita dah ada square yang pertama. Okay, ni tengah dia ada empat keropak. So untuk round kedua. Okay, round kedua. Arahannya ialah kita kena buat chain naik ni 4. Lepas tu satu treble crochet dekat setiap ni. Means dia kena buat 6 lah. Okay, so ni dah kira 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tetapi kita akan buat treble crochet cluster. Maksudnya kita buat treble crochet kan kena yarn over 3 kali. So kita buat 2 je. So kita akan kumpulkan dia. So saya tunjuk lah. 1, kita chain 4, 2, 3, 4. Okay, yarn over 2 kali. Okay, masuk dekat treble crochet yang ni tadi. Tapi buat 2 kali, 1, 2. Ha, so ada 2 loop dekat hook. Yarn over 2 kali ni kan. Buat yang kedua pula. Yarn over, ada ni. Kita yarn over through 2. Yarn over through 2. So kita ada 3. So kita teruskan. Kita tak buat habis lah. Kita nak buat dia alamak, terbuka. Kita nak buat dia cluster. Okay, 1, 2. Okay, one more pula. 2 more. Yarn over through 2, yarn over through 2. Kita dah kumpulkan dia. So the last one, yarn over through 2. Yarn over through 2. So yang ni kita ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6 loop dekat hook. So what we do, okay, ialah kita yarn over, kita tarik melalui semua. Okay, so kita dah siap satu kelopak. Okay, so kita dah buat dia punya part yang ni lah. Ni yang first ni, part yang ni. So seterusnya arahan dia ialah kita chain 5, lepas tu slip stitch dekat corner. Chain 1, 2, 3, 4, 5. Lepas tu slip stitch dekat ruang ni. Yarn over. Okay. Yarn over slip stitch. So dah satu ni eh. Dia ada gap ni nampak eh. Tu masuk kat corner. So next instruction dia. Okay. Ialah kita chain 5 lagi. 1, 2, 3, 4, 5. Ni kita nak panjat lah ni. Okay. So yang ni kita tadi kita buat turning chain. Ini kita terus buat treble. Tapi ni kita akan kumpul ke semuanya. Buat cluster. Satu, dua. Ni first treble. Second treble. Third treble. Fourth treble. Jangan confuse
dengan apa nama chain 5 ni, ni tak kira eh. Okey, ni dah 5. Okey. Oops. Okay, so ada 2, 4, 6 dengan yang loop untuk yang chain 5 tadi. So yang ni tadi dia ada 6 loop. Yang ni dia ada 7 eh. Yang seterusnya ni 7, ni 7 loop ni. Bukannya ni. Ni ada 6. Tapi loop ni sebelum kita nak clusterkan dia, dia kena ada 7. Tapi yang ni ada 6 saja. Okay. So yarn over through all loops. Lepas tu kita repeat balik 5 chain. Okay, lepas tu slip stitch dalam corner. Lepas tu buat lagi chain 5, 2, 3, 4, 5. So kita teruskan lagi ni tadi, buat 6 treble crochet cluster. Lepas tu dalam setiap satu ni chain 5, slip stitch sini, chain 5, buat 6 lagi. Lepas tu okay, dah buat kat sini chain 5, slip stitch sini, chain 5 lagi. So chain 5 terakhir tu kita jumpa kat hujung. You teruskan, kita jumpa kat hujung. Okay, kita dah sampai kat hujung. Dia memang akan berkonyok-konyok, berkrimple macam ni. Tak apa, abaikan. Nanti lama-lama dia akan jadi flat eh. So sekarang ni kita akan masuk dekat chain 4 daripada permulaan tadi. 1, 2, 3, 4. Okay, saya suka. You boleh masuk lah mana-mana nak masuk, cara nak masuk. Tapi saya suka masuk dekat V. Sebab saya suka dia kemas. Oops. Sorry. Okay. So, kita dah habis dengan benang pink ni. So, ini benang pertama tadi. So, kita boleh. Ni kita dah slip stitch tadi kan. Kita yarn over dan tarik. Saya dah putuskan. So, kita ketatkan jari ni. Kita tarik, ketatkan. Okay, so kita dah siap kita punya second row. Alright, so kita boleh ambil benang baru dan lekatkan eh. So kita akan mulakan dekat sini. So saya akan mulakan dengan warna purple. So pertama sekali kita kena cantumkan benang dia. Saya suka ikat benang ni supaya secure. Dan saya akan mulanya, saya akan ikat pada back loop saja supaya tak ketara eh. Oops. So ikat dekat back loop. So nanti lebihan-lebihan ni kita boleh ni lah kemaskan kemudian. Okay, so ni kita masuk front loop dia, ambil semua sekali. Okay, so yang oops. Ni kita buat keluar lah. So kita chain sekali untuk secure. Okay, so itu cara saya tukar benang. So untuk yang color kedua ni, kita akan buat yang ni fan ni. Okay, alright. So apa kita perlu buat daripada sini, daripada tempat kita mula ni, kita akan buat 3 treble crochet dekat dalam ruang ni. Kita akan buat 3 treble, 1 chain, 3 treble, lepas tu 2 chain, 3 treble, 1 chain, 3 treble. Okay, so saya akan tunjukkan. Lepas tu kita akan slip stitch kat sini. Okay, so kita terus daripada sini, kita masuk sini ya. Ini abaikan, kita akan macam ignore dia. So yarn over 2 kali. Okay, masukkan dekat ruang space besar ni. Ni akan jadi sangat banyak stitch dalam ni nanti ya. Yarn over through 2, yang ni tak perlu cluster, buat macam biasa. So kita buat 3 dulu. 1, 2, 3, dapat 2 dah. So this is the third one, yang ketiga. 1, 2, 3. So chain 1. Okay, chain 1. And then 3 lagi treble dalam ruang sama. So you bolehlah tolak dia sikit kan, bagi ruang. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kalau tak cukup 3 tu bukan treble lah maksudnya. Treble ataupun triple. Okay, ni chain 1. Yang tengah ni chain 2. 1, 2. Okay, so kita teruskan treble lagi. Tolak tepi sikit. So 1, 2, 3. Di dalam space yang sama eh.
dalam space yang sama. Memang dia rasa macam terhimpit dan terpadat sikit, tapi it's okay. Ah, tertarik. Kejap, sorry. Tertarik benang. Alah. Si baik kat belakang. Alright, so tiga. Tengok ni, tiga, chain satu, tiga, chain dua, tiga, chain satu, lepas tu, the last three. Satu, dua, lepas tu, tiga. Okay, nampak dalam ruang ni tadi, ruang yang ni So, 3 treble, 1 chain, 3 treble, 2 chain, 3 treble, 1 chain, 3 treble. Dan seterusnya, kita slip stitch dekat puncak ni. Ha, ni nampak ni. Actually, bila kita buat cluster tadi kan, kita ada satu bulatan kat sini. Kita namakan dia puncak kasih. Entah kau lah. Okay, kita slip stitch. Okay, boleh faham lah rasanya ni. So, kita akan ulang balik ni. Ni kita akan buat kat sini macam yang kita buat tadi ni, 1 2 3. So saya akan jumpa anda bila saya dah siap yang ketiga ni. So sini akan buat 3 treble 1 chain, tak payah chain sini dulu tau, terus treble kat sini. Terus treble, buat treble kat sini. Okey, 3 1 chain, 3 treble 2 chain, 3 treble 1 chain, 3 treble, slip stitch, slip stitch. Okey, sorry. Okay, lepas tu kita teruskan sampai sini. So, saya akan jumpa anda sekejap lagi. Okay, so kita dah buat ke empat-empat corner dia. Dia dah mula membentuk lah. Okay, so kita nak slip stitch dia dekat mana kita mula tadi. Tempat yang sama. So, oops, mana dia? Saya dah potong siap-siap ni. So, kita masuk kat tempat kita mula tadi. Slip stitch. Yarn over through all. Okay, dah keluar. And then to secure, kita yarn over macam nak buat chain tu. Tarik keluar. Tangan ni tarik, tangan ni pinch. Pinch ialah apa? Cubit. Cubit tarik bawah. So, kita secure. Dah berjaya secure dia. Okay, so dah nampak macam bentuk bunga sikit lah. Okay, nampak kan bentuk bunga sikit. So, this is part 1. So, kita akan jumpa dalam part 2 video. Okay, bye.